Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallaby Clan. Nampak gayanya, bukan sekadar pemimpin Thailand saja yang melahirkan perasaan kurang senang terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim yang dilihat macam mencampuri urusan negara mereka dan juga membawa orang luar untuk masuk campur urusan mereka. Rupa-rupanya, mantan Presiden Indonesia juga menyatakan perkara yang sama cuma sedikit berlapik berbanding pemimpin Thailand tersebut itu nampak gayanya nama Datuk Syed Ibrahim ini macam makin tak berapa comel lah di kalangan para pimpinan ASEAN dan benda itu macam tak best lah untuk kita sebenarnya Kita intro dulu la, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian saya merasakan yang mungkin ada di antara anda yang menonton video saya pada ketika ini telah pun menonton video saya yang telah saya paparkan pada awal pagi tadi di mana dalam video tersebut saya telah memaparkan kepada anda tentang satu wawancara yang membabitkan ketua kepada Parti Ekonomi Thailand General Rangsi Kinnianathap di mana General Rangsi dalam temubut tersebut telah melahirkan perasaan kurang senang yang teramat sangat terhadap Datuk Sri Anwar Ibrahim yang beliau sifatkan seperti mencampuri urusan dalaman negara Thailand dan juga Kemboja serta macam membawa orang luar untuk masuk campur urusan dalaman ASEAN Bahkan Jenderal Rangsi siap menyatakan yang Anwar ini merupakan musuh dalam selimut Thailand kerana telah membawa orang luar menyebabkan mereka yang pada asalnya nak sign perjanjian damai tengok-tengok terpaksa sign satu MOU untuk menyerahkan logam-logam mereka yang berharga mineral-mineral mereka yang berharga kepada pihak luar dan benda ni kata rangsi macam satu perkara yang bak kata beliau lah kan Anwar ini memang tak boleh pakai saya nak kena buat disclaimer dahulu tuan-tuan dan puan-puan sekalian video itu bukan saya extract saya pun dapat dari social media. Dan sebarang terjemahan dan editing dekat video tersebut bukan saya yang buat. Cuma sebelum saya postkan video itu, sebelum saya ulas video itu, saya cuba juga melihat dan juga memeriksa menerusi aplikasi CapCut. Kan CapCut ada auto caption. So ada auto caption Thailand dan saya letakkan terjemahannya. Dan bila saya cek, Ayat yang diterjemahkan itu lebih kurang dengan ayat yang ada dalam video tersebut. Jadi maksudnya lebih kurang sama maka saya tak perlu buat apa-apa pindaan dan sebagainya lah saya postkan video itu sekadarnya untuk tatapan anda. Dan ramai juga yang menyatakan perasaan malu kerana bukan sekadar Anwar Ibrahim yang mendapat malu tetapi negara kita juga yang mendapat malu. Walaupun General kata dia taklah sebut Malaysia, dia just sebut Anwar saja. Tetapi tempiasnya kendakan kita jugalah kan. Tengok-tengok tuan-tuan dan puan-puan sekalian dalam banyak-banyak ruangan komen yang memberikan komentar terhadap video itu ada yang telah memberitahu saya betapa mantan presiden Indonesia yang keenam yaitu Susilo Bambang Yudhoyono ataupun lebih dikenali sebagai SBY di kalangan orang-orang Indonesia beliau juga pernah menyatakan perkara yang sama dalam satu forum dekat Indonesia dalam satu uh, dialog lah kan dalam satu dialog dekat Indonesia di mana beliau ketika berucap menyampaikan perkara yang hampir sama dan of course melahirkan perasaan malu dan juga rasa uh, orang kata apa terhina beliau apabila melihatkan Donald Trump tiba-tiba saja datang menjadi orang tengah perdamaian antara Thailand dan juga Kemuja. Anda tonton video ini. ASEAN ini menurut saya, maaf ini, tidak se-kohesif dulu. Saya agak tersinggung sebagai former leader yang juga aktif di ASEAN termasuk membuat UN Charter ASEAN. Ingat, sebelum UN Charter itu tidak ada klausul tentang demokrasi, tentang human right, tentang the rule of law. Setelah itu ada. Jadi betul ASEAN itu ada politik non-interference, tidak boleh mencampuri urusan dalam negeri negara ASEAN. Dulu sekarang dengan new charter ada kewajiban juga sebagai bagian dari ASEAN community to respect democracy, human right and the rule of law. Ini beda lagi. Tapi poin saya begini, ketika terjadi konflik Kamboja sama Thailand, tiba-tiba Donald Trump yang menjadi penengah dan begitu saya merasa embarrassing, humiliating. Dulu juga ada konflik Kamboja sama Thailand, Hun Sen sama Abisit, sama si ASEAN diminta untuk menengahi. Dan kita tengahi alhasil berhasil. Bertahan 13 tahun sampai terjadi lagi. PBB mau, mau dilaporkan PBB, Ban Ki-moon mengatakan kan masih ada Indonesia. Kenapa? Masih ada pemimpin ASEAN. Kita bisa. Nah kalau saya Trump itu lebih bagus menjadi uh, apa sebagai peacemakernya itu mencegah perang dunia ketiga, mencegah membaranya uh, med, uh, mandala konflik di Asia, di Eropa dan Timur Tengah level beliau di situ. Nah yang seperti ini mau diserahkan sama ASEAN sehingga ASEAN juga punya resources kita punya Pak Prabowo ada Anwar Ibrahim why not ini pengamatan seorang seniman yang apa namanya juga punya punya keresahan dan kegelisahan. Melalui video ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, SBY menyatakan bahawa yang sekarang ini Trump datang sebagai pendamai. Tetapi bukankah dekat ASEAN ini ada tokoh-tokoh negara lain seperti Prabowo ataupun seperti Anwar itu sendiri yang berpotensi untuk menjadi pendamai dan sebagainya. Jadi beliau merasakan sebagai bekas pimpinan dekat dalam ASEAN yang pernah menjadi pengerusi ASEAN, yang pernah juga menjadi wakil dekat PBB dan sebagainya, yang beliau pernah agak-agak mengetuai atau cabang-cabang dalam ASEAN ini sebagainya kan. Beliau merasa amat malu sebenarnya apabila melihatkan Donald Trump tiba-tiba datang dekat uh, persetengah ASEAN untuk oversee perjanjian damai antara Thailand dan juga Kemboja. Which is benda ini sebenarnya merupakan satu juga jugalah kepada Datuk Sianuar sebab kita semua tahu antara pihak yang bersungguh-sungguh untuk membawa Donald Trump ke sini bagi oversee perjanjian damai ini ialah Datuk Sianuar Ibrahim. Sebab Anwar sendiri berdedahkan betapa beliau bekerja rapat dengan Donald Trump berhubung dengan isu perdamaian antara Thailand dan Kemboja ini. Kalau anda lupa saya mainkan balik video itu kepada anda supaya anda tak akan lupa. Tonton. Dengan Amerika Syarikat. Di antara perkara yang disebut pertamanya oleh Presiden Donald Trump apa dia? Dia kata Prime Minister Anom fantastic work. Dia guna istilah fantastic tiga kali. Yaitu kerana kejayaan kita membawa negara Thailand dan Kemboja berpakat untuk menyelesaikan dan mencapai pencatatan senjata keamanan yang sukar diperoleh di mana-mana tempat lain yeah. percobaan pertama kurang berjaya Presiden Trump telefon negara China cuba ada kejayaan sedikit maka Malaysia Kementerian Luar tentera dan tentera em, angkatan tentera semua berusaha setuju perdana menteri Thailand dan perdana menteri Kemboja datang dalam dan tempoh 2 jam setengah alhamdulillah tercapai persetujuan <tuk> nama Malaysia harum di dunia dari Washington ke London ke Bonn ASEAN orang bicara tentang kejayaan negara Malaysia untuk mempersatukan ASEAN dan mencapai perdamaian dan kemajuan untuk semua. Hampir tiap hari masih berhubung. Malam tadi masih lagi dengan Perdana Menteri termasuk Perdana Menteri Hun Manet Kemboja. Saya tanya banyak keadaan, dia kata thank you very much Prime Minister no more fighting tetapi dia minta kita tolong cakap kita apa? Menteri Pertahanan Thailand, Menteri Pertahanan Kemboja nak datang berunding di Kuala Lumpur mulai hari Isnin ini untuk catat beberapa, mencerakinkan beberapa cara terperinci keamanan di Kemboja dengan Thailand di mana mesyuaratnya? di Kuala Lumpur siapa yang selaraskan? Malaysia Nampak tak kat situ tuan-tuan daun sekalian, Anwar menceritakan betapa Donald Trump menjadi orang yang orang kata apa, instrumental jugalah. Walaupun Anwar dakwa beliau lah yang mendamaikan Thailand dan Keboja. Tetapi dari gaya bahasa beliau, kelihatannya beliau ini macam sangat-sangat instrumental iaitu Trump ini merupakan suara sangat-sangat instrumental dalam memastikan perdamaian antara Thailand dan Keboja itu menjadi kenyataan siap Trump kata apa kalau kau berjaya damaikan aku akan datang negara kau macam tu lebih kurangkan itu apa yang anda sebut dan benda itu turut diperakui oleh Trump tuan-tuan dan perempuan ini video ucapan Trump ketika lawatan beliau dekat Malaysia baru-baru ini I also want to thank Prime Minister Anwar of Malaysia I called him right at the beginning and I said you know you have two countries that are fighting right next to you we need a third place we need a sort of a neutral place right Then he was there and I said to him you know if we get this solved i'm coming to your country and i told the truth didn't i huh? a lot of times they say that and that's the last you ever see but I, I felt i had an obligation to come because you were so great and the two men alongside of you are so great historic figures now they're really historic figures so i felt it was an obligation i had i told it to you that was about a year ago and all of this has taken place it's been so beautiful to see it had started and it was uh, there was a lot of killing and then when we got it stopped very quickly in this case some some we did in 32 years it took 32 years to get them stopped they were fighting for a long time this was uh, very nasty but it was uh, stopped very quickly before it started and the two leaders have re great respect for each other but the prime minister played a very important role in helping convene the two sides for discussions here in Kuala Lumpur earlier this year an armed clash broke out along the border of these two countries really uh, ancient countries by most standards they've been long time tremendous cultures resulting in numerous deaths and thousands thousands and thousands of people displaced from their homes it was starting so dari satu segi kelihatanlah kan bahawa sekarang ini US secara berjaya nya masuk campur urusan dalaman ASEAN sedangkan kata SBY selama ini ASEAN ada dasar tidak ada campur tangan orang luar ASEAN uruskan ASEAN sendiri tetapi apabila Donald Trump masuk campur dan juga seolah-olahnya oversi penjanjian atas talian keboja benda itu menyebabkan rantau ASEAN selama ini yang bangga dengan dasar berkecuali mereka ataupun dasar tak ada orang luar masuk campur itu dasar itu jadi makin lama makin hancur makin hapus macam tu lebih kurang kan dan benda ini kata SBI merupakan satu perkara yang sangat-sangat menjadikan bagi beliau secara asasnya dan memang memang SBI tak sebut nama Anwar secara terang dan sebagainya kan bahkan beliau sendiri pun mengakui bahawa ASEAN ini ada pemimpin yang boleh handle benda ini macam Prabowo, Anwar dan sebagainya. Tetapi itulah, tidak dapat tidak, benda ini saya pandang tuan-tuan sekalian sebagai satu ketukan halus kepada Anwar sebenarnya. Bukan satu kutukan, bukan satu hinaan, bukan satu pilihan, bahkan bukan satu perlian sindiran teruk macam dibuat oleh rangsi itu. Ini lebih kepada satu ketukan halus, ketukuk macam tu dibagikan. Sebab sekarang ini macam saya sebutkan tadi, Anwar kelihatannya macam beliaulah yang bersungguh-sungguh nak bawa Donald Trump datang ke Malaysia atas kapasiti kepengurusan ASEAN untuk oversee perjanjian damai antara Thailand dan Kemboja. Dan benda ini mengingatkan saya, terhadap satu hantaran Facebook, saya lupa siapa buat, minta maaf. Tetapi beliau dengan jelas menyebut di situ yang Anwar nak Trump datang bukan untuk apa sangat, tetapi untuk validation beliau sebagai seorang pemimpin ulung di antara Asia Tenggara dan juga sebagai coronation, sebagai pertabalan Anwar Ibrahim sebagai antara pemimpin yang paling berpengaruh. Kau nampak aku dengan Trump geng-geng -gen berjogit lagi sebagainya kan? Jadi kau nampak tak betul padunya aku dengan Trump ni? So macam itulah kelihatannya tuan-tuan-tuan sekalian. Dan sekarang saya dah bawakan kepada anda apa yang disebutkan oleh General Rangsi Kini Yanatap. Dan kini saya bawakan pula apa yang telah disebutkan oleh Presiden atau mantan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono. Jadi apa-apa pun sekarang ini saya tidak dapat tidak merasakan yang langkah Anwar Ibrahim Membawa Trump datang ke persidangan ASEAN kali ini merupakan langkah kiri yang sangat-sangat kiri sebenarnya. Bukan sekadar ini menyebabkan kita ini menjauh daripada China tetapi ini juga menyebabkan hubungan kita bersama-sama dengan rakan-rakan ASEAN yang lain, lain menjadi agak renggang dan mungkin juga mereka akan menyalahkan Anwar. Engkau dah bawa Trump datang sini sehingga menyebabkan dia boleh berunding dengan kami secara solo which is kami tak nak berunding secara solo tapi tak apa-apa sebab engkau pun berunding dengan kami secara solo dan sekarang kita semua dah terpalit dengan apa yang kau bawa seolah-olah macam itulah tuan-tuan dan Anda rasa macam mana? Saya alu-alukan pandangan anda dekat ruangan chat nanti tetapi apa-apa pun benda ini makin lama menjadi semakin terbelit. Saya risau satu saja. Saya risau kita jadi macam pak kaduk. Kita nak mana sorak. Anwar nak mana sorak. Tetapi kampung tergadai. Dan dalam kes ini bukan sekadar kampung Malaysia yang tergadai tetapi kampung ASEAN itu yang tergadai. Allah SWT. Dengar sini kawan-kawanku sekampung. Aku berharap Janganlah hendaknya. Ada lagi manusia yang seperti ini di tanah air kita. Kerana. Manusia yang seperti inilah. Yang akan merusakkan keturunan kita.